sí, dime ahí. Deja tú, Sam. ¿Quieres un ayabú? ¿Ah? Ayabú. Tengo limo mini. ¿Tengo? ¿Qué está pasando aquí? Dia kena main wing kiri. Dia kena main wing kiri. Kekok sikit lah. Dia tak boleh ke kiri kan? Kurang. Apa ni? Come on, everybody!
ada dua orang. Ah, tiga orang. Nombor lima macam ni. Kevin. Nombor lima tu pun pergi jadi tiga dengan Rizky. Yang tu, trial. Defender lah nombor lima ni. Ni. Ada tiga orang tu. Lagi sendik pula. Aling pun faham. Thank you.
Oh, keepernya sih. Oh, là là. Dua dekat sangat kan. Standard. Ini FIFA. Tapi dia FIFA size pun ada yang kecil dia besar. Ini maksudnya tak full. Ni kecil sikit. Oh, swap. Rizky pergi kanan, dia pergi kiri, tukar. Push. Ramainya player dia. Ni kena flow dia masuk ni. Dia rolling sub. Sedap. Thank you.
Handphone? Ha? Alah. Awar. Mai. Miski marah. Tak pas kaya. Nak gua. Lagi macam motivation ni bang ni. Dah berapa? 4. Dah buat on target ni. Lagi 3 minit. Cik nak ambil. Confident. Whisky ambil. Cacak
Kena marah. Kena marah. KV. Nama KV. KV League. Liga Super Limau. Ya, Liga Super Limau main juga. Main? Kita orang nak main. Kenapa? Tak masuk. Kita clash dengan ni. Kita main Liga FAS ni. Next week start. Liga Selangor yang organize. Liga FAS lah. Itu proper sikit. Itu Selangor yang anjur kan. Tangkap. Ha? Ha? Dia main ada, dia tahulah dia. Ada strategi ya dia main kan. Risau juga kau lawan JDT tu. Terganu kan? Haa, terganu. Alah kan? Terganu pun kuat. Thank you.
sama je. Goal kick lah dik. Allah. Maha ai. Masuk balik. Oh, injil.
Okay. Eh, 2 minit lagi. Ya, hamba hamba. Udah udah ni tak ada maling ni. Maling je faham, maling je faham. Angle dah tak ada lah. Ha?
keluar. Nombor 7 Azhar Halim. Hai, masuk balik. Oh, Rizky main Mifi pula. Dia satu je lah, dia boleh banyak, dia boleh main banyak position. Dia Rizky boleh main banyak position. Left wing, right wing, right back. Okay, 6-0. Gol je Rizky Risto. In swinger. Thank you.
Mula-mula. Semua dah kerja 10-0. Tak. 7. Tak lempat dah air 9 minit. Video macam mana?